Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Diharapkan semua murid dalam keadaan sihat sejahtera. Saya Cikgu Afan akan mengajar kalian subjek Bahasa Melayu yang bertajuk Hilangnya Duka. Untuk pengetahuan murid-murid, tajuk Hilangnya Duka ini terdapat pada muka surat 174 dalam buku teks Bahasa Melayu Tahun 6. Diharapkan semua murid sudah pun bersedia untuk mengikuti pembelajaran pada hari ini. Standar pembelajaran pada hari ini iaitu 5.3.1 memahami dan membina ayat song-sang yang betul dalam pelbagai situasi. Objektif pembelajaran pada hari ini iaitu pada akhir pembelajaran dan pemudah caraan, murid akan dapat menjelaskan dan membina tujuh ayat song sang yang betul dalam pelbagai situasi mengenai hilangnya duka. Kedua, membaca sebuah teks petikan cerita mengenai hilangnya duka yang mengandungi empat ayat tunggal dan empat ayat majmuk dengan pelbagai keterangan secara mekanis. Kriteria kejayaan pada hari ini iaitu murid berjaya menjelaskan dan membina tujuh ayat songsang yang betul dalam pelbagai situasi mengenai hilangnya duka. Kedua, murid berjaya membaca sebuah teks petikan cerita mengenai hilangnya duka yang mengandungi empat ayat tunggal dan empat ayat majmuk dengan pelbagai keterangan secara mekanis. Pernahkah murid-murid merasai isi ketam? Ya, tentu ada murid-murid yang pernah merasai isi ketam. Untuk pengetahuan murid-murid, isi ketam rasanya manis. Oleh itu, kita lihat gambar yang telah Cikgu Afan tunjukkan di sini. Seorang lelaki sebagai nelayan mahupun penangkap ketam nipah telah berjaya mendapatkan hasil tangkapan ketam nipahnya itu. Lihat di situ, di kawasan pokok bakau yang berada di belakang nelayan tersebut ha pastinya tempat pembiakan ataupun habitat ketam nipah itu pastinya berada di kawasan pokok bakau jadinya di sini untuk mendapatkan ketam nipah ini sangatlah sukar dan boleh mendatangkan bahaya kepada seseorang yang mahu menangkap ketam tersebut Pastinya di kawasan pokok bakau itu adanya haiwan-haiwan mahupun serangga yang berbisa. di situ mungkin ada kala jengking ataupun ular. Jadinya harga ketam nipah di pasaran pastinya mahal kerana untuk mendapatkan ketam nipah tersebut amatlah sukar dan mencabar. Oleh itu Hasil tangkapan ketam nipah ini akan dijual di mana? Ya, mungkin dijual di pasar-pasar maupun di kedai. Ha, jadi di sini hasil tangkapan tersebut pastinya mendatangkan keuntungan kepada para penangkap ketam nipah. Oleh itu, ketam nipah ini dapat dijadikan sebagai hidangan yang melazatkan seperti murid-murid lihat di situ. Ah, ha. Ketam itu dimasak iaitu masakan lemak cili padi. Ha, sangat sedap. Ha, antaranya ketam masak sambal merah mahupun ketam masak sup. Oleh itu, kita hendaklah menjaga alam sekitar terutamanya pokok bakau tersebut kerana pokok bakau tersebut menjadi sumber pendapatan kepada para... Nelayan maupun para penangkap ketam nipah. Sekiranya kawasan pokok bakau itu tercemar ataupun musnah, pastinya mengganggu habitat haiwan-haiwan seperti ikan dan juga ketam nipah maupun siput sedut di situ akan menyukarkan para nelayan maupun penangkap ketam nipah untuk mencari rezeki. Diharapkan murid-murid dapatlah memahami maklumat ini dengan sebaiknya. Baiklah murid-murid, mari kita fahami ayat susunan biasa dan ayat susunan song sang. Oleh itu kita lihat ayat susunan biasa ini pada asasnya mempunyai struktur iaitu subjek, predikat, perluasan dan juga keterangan. Seperti yang murid dapat lihat di situlah kan. Ha jadi di sini subjeknya Ali. Cikgu letakkan dengan nombor 1. Ha itulah formulanya. Kemudian predikat. Ha predikatnya bermain bola. Cikgu Afan labelkan dengan nombor 2. Kemudian perluasan Cikgu Afan labelkan dengan nombor 3 dan keterangan Cikgu Afan labelkan dengan nombor 4. Jadi di sini Ali bermain bola di padang untuk mengisi masa lapangnya. Formulanya mudah ayat susunan biasa ni. 1 2 3 4. Perlu faham ya murid-murid. Jadi di sini ayat susunan biasa tersebut kita mahu songsangkan. Apabila kita sebut songsang maka berlakunya perubahan dari aspek subjek predikat perluasan dan juga keterangan. Ah ha, maksudnya bertukar ataupun berubah kedudukannya. Ha pada asasnya tadi susunan biasa subjek mula-mula kemudian diikuti dengan predikat, seterusnya perluasan dan juga keterangan. Sekarang kita lihat ayat susunan songsang yang A di situlah. Ha cikgu akan tunjukkan ha cikgu Letakkan predikat bermain bola itu di mana? Bagus. Pada awal ayat iaitu bermain bola. Kemudian, ali, subjek. Ha, Cikgu Afan letaklah sebagai tempat yang kedua di situlah. Ha, kemudian, perluasan yang nombor tiga itu di padang. Cikgu masih kekalkanlah di situ. Dan keterangan pun Cikgu Afan masih kekalkan di situ untuk mengisi masa lapangnya. Maka di sini ayat ini menjadi bermain bola Ali di padang untuk mengisi masa lapangnya. Kemudian kita lihat ayat susunan songsang yang B pula. Iaitu Cikgu Afan dah ubahkan kedudukannya pula. Iaitu perluasan cikgu letakkan di mana? Bagus. Pada awal ayat iaitu di padang ha, yang ada nombor tiga itulah kan. Ha. Jadi di sini formulanya tiga, satu, dua, empat. Ha. Kemudian selepas di padang, cikgu Afan letakkan di situ subjeknya iaitu Ali. Ha, Ali. Kemudian cikgu Afan letak lagi di belakang subjek iaitu ha, predikatnya. Bermain bola yang bernombor dua itulah, kan? Kemudian, keterangannya, cikgu letakkan, masih sama di akhir ayat tersebutlah untuk mengisi masa lapangnya. Maka menjadi, di padang, Ali bermain bola untuk mengisi masa lapangnya. Ayat ini pun, ayat songsang. Betul. Tiada masalah. Formulanya, tiga, satu, dua, empat. Kemudian kita lihat lagi di situ ada lagi ayat susunan songsang yang C di situ. Oleh itu kita lihat di padang. Ha, perluasan itu cikgu letakkan di mana? Ya, bagus. Pada awal ayat di padang. Kemudian cikgu letakkan predikat pula. Ha, iaitu bermain bola. Kemudian Subjeknya cikgu letakkan uh, ha, sebelum yang terakhir lah di situ Ali kan. Ha, dan yang terakhir keterangan untuk mengisi masa lapangnya. Maka formulanya 3, 2, 1, 4. Iaitu di padang bermain bola Ali untuk mengisi masa lapangnya. Ha, kita nak sebut ayat songsang ini pun perlu menggunakan nada yang sesuai. Kemudian lagi di situ, sekarang cikgu letakkan keterangannya pula. Di mana? Pandai pada awal ayat iaitu untuk mengisi masa lapangnya. Ha, lihat di situ ya. Cikgu letakkan pada awal ayat di situ. Kemudian diikuti dengan Ali sebagai subjek yang nombor satu itu. Kemudian bermain bola sebagai predikat yang cikgu letakkan sebagai nombor dua. Dan yang ketiga sebagai di situ di padang. Maka formulanya 4, 1, 2, 3. Ha, jadi kita baca ayat penuhnya. Untuk mengisi masa lapangnya, Ali bermain bola di padang kan ha, kita perlu menyebut nada bagi ayat susunan song sang ini mengikut ha, nada yang sesuai lah ha, supaya para pendengar dapatlah memahami ayat tersebut ha. diharapkan murid-murid dapatlah memahami maklumat mengenai ayat susunan biasa dan juga ayat susunan song sang ini dengan sebaiknya. Baiklah murid-murid, mari kita membaca teks petikan cerita yang mengandungi ayat tunggal dan ayat majmuk mengenai hilangnya duka dengan sebutan dan intonasi yang betul. Baiklah murid-murid, marilah kita bersama-sama untuk membaca teks petikan ini bersama-sama ya. Situasi di Bangsal Ketam Nipah Pak Abu. Pak Abu muskil sejak semalam ketam-ketam itu tidak bertelur. Ketam nipah Pak Abu kelihatan makin lemah. Situasi di pejabat pertanian. Encik Zakaria membawa Pak Abu berjumpa dengan pegawai pertanian pada pagi tadi. Pegawai itu menyambut mereka dengan tangan terbuka. Pak Abu mendapat khidmat nasihat dan menerima bantuan makanan ketam iaitu ikan baja. Pak Abu kembali ke bangsal ketam nipahnya dengan wajah yang ceria. Pak Abu memberikan makanan mengikut peraturan. Ketam nipah Pak Abu kembali cergas selepas beberapa minggu. Pak Abu amat gembira sekali apabila melihat perubahan ketam nipahnya di dalam petak PVC. Pak Abu memantau ketam nipahnya dari tengah malam hingga awal pagi. Situasi di bangsal ketam nipah Pak Abu. Ketam nipah Pak Abu telah matang. Pak Abu menjual ketam nipahnya kepada pelanggan. Pak Abu sangat gembira sekali. Dia berjaya kerana mengikut nasihat pegawai pertanian itu. Baiklah murid-murid, mari kita membaca maklumat yang terdapat di bawah itu. PVC ialah sejenis bahan plastik yang digunakan untuk membuat barang-barang seperti kasut, pembalut sofa, pakaian dan sebagainya. Baiklah murid-murid, sebentar tadi kita telah pun membaca teks petikan cerita mengenai hilangnya duka. Oleh itu dapatlah kita fahami bahawa Pak Abu seorang penternak ketam nipah. Beliau telah menghadapi masalah iaitu ketamnya tidak bertelur dan ketamnya tidak cergas. Oleh itu, beliau telah berjumpa dengan seorang pegawai pertanian untuk mendapatkan khidmat nasihat. Oleh itu, beliau telah berjaya menyelesaikan masalahnya itu apabila beliau mendapat khidmat nasihat daripada pegawai pertanian itu iaitu pihak pegawai pertanian telah pun memberikan bantuan makanan ketam iaitu ikan baja untuk diberikan kepada ketam nipahnya itu maka di sini ketam nipah Pak Abu semakin cergas dan sihatlah dan akhirnya ketam nipah Pak Abu dapat membiak dengan banyak sekali oleh itu beliau telah menjual hasil penternakan ketam nipahnya kepada pelanggan dan beliau mendapat keuntungan yang lumayan oleh itu kita mestilah mencontohi sikap Ataupun perwatakan Pak Abu ini yang sentiasa berusaha bersungguh-sungguh dalam sesuatu pekerjaan dan tidak mudah putus asa apabila menghadapi sesuatu masalah. Diharapkan murid-murid dapatlah memahami maklumat ini dengan sebaiknya. Seterusnya, mari kita menukarkan ayat susunan biasa kepada ayat susunan songsang. Baiklah murid-murid, lihat terus kepada ayat susunan biasa yang pertama iaitu Pak Abu muskil sejak semalam. Dalam ayat ini mempunyai subjeknya iaitu Pak Abu, muskil sebagai predikat dan perluasan iaitu sejak semalam. Oleh itu, kita mahu menyongsangkan ayat susunan biasa tersebut. Oleh itu jangan risau Cikgu Afan sudah pun membantu murid-murid dengan menyongsangkan ayat tersebut. Lihat panduan dalam kotak yang terdapat di sebelah kanan itu, kotak yang berwarna kuning. Sejak semalam Pak Abu muskil. Jadi di sini sejak semalam ini perluasan Cikgu Afan bawakan di hadapan ayat, kemudian Pak Abu sebagai subjek, muskil sebagai predikat. Jadi di sini hanya berlaku pertukaran kedudukan perluasannya sahaja iaitu cikgu Afan letakkan di hadapan ayat. Seterusnya, cara yang kedua, muskil Pak Abu sejak semalam. Jadinya di sini, muskil sebagai predikat Cikgu Afan letakkan di hadapan ayat kemudian diikuti dengan subjeknya iaitu Pak Abu kemudian sejak semalam Cikgu Afan kekalkan di belakang ayat maka di sini hanya berlaku pertukaran kedudukan subjek dan predikat sahaja seterusnya kita lihat ayat susunan biasa di sebelah kiri iaitu ayat yang kedua ketam-ketam itu tidak bertelur dalam ayat ini ada subjeknya iaitu ketam-ketam dan predikatnya tidak bertelur maka kita lihat contoh panduan ayat susunan songsang yang telah juga Afan nyatakan di sebelah kanan dalam kotak berwarna biru tidak bertelur ketam-ketam itu jadinya di sini tidak bertelur juga Afan bawakan ke hadapan ayat dan diikuti dengan subjeknya iaitu ketam-ketam itu maka predikatnya juga Afan letakkan pada awal ayat maka di sini berlakunya pertukaran kedudukan subjek dan predikat seterusnya kita lihat contoh ayat susunan biasa yang ketiga iaitu ketam nipah Pak Abu kelihatan makin lemah lihat di sini dalam ayat tersebut adanya subjek iaitu ketam nipah Pak Abu kelihatan iaitu predikat dan perluasannya makin lemah jadi di sini kita perlu menyongsangkan ayat tersebut. Lihat, dalam kotak berwarna oranye di sebelah kanan itu, kelihatan ketam nipah Pak Abu makin lemah. Dalam ayat tersebut, kelihatan ini merupakan predikat Cikgu Afan bawakan ke mana? Bawakan ke hadapan ayat. Kemudian diikuti dengan subjeknya iaitu ketam nipah Pak Abu. Kemudian makin lemah ini, perluasannya Cikgu Afan kekalkan di belakang ayat. Maka di sini berlakunya pertukaran kedudukan antara subjek dan juga predikat sahaja. Seterusnya, cara yang kedua, makin lemah ketam nipah papa abu kelihatan. Jadinya di sini cikgu Afan bawakan perluasan iaitu dibawa ke mana? Ke hadapan ayat makin lemah kemudian diikuti subjek ketam nipah papa abu dan diikuti dengan predikat iaitu kelihatan. Maka di sini hanya berlaku pertukaran kedudukan perluasan sahaja diharapkan murid-murid dapatlah memahami cara untuk menyongsangkan ayat susunan biasa seterusnya mari kita menukarkan ayat susunan biasa kepada ayat susunan songsang lihat dalam ayat susunan biasa di sini encik zakaria membawa pak abu berjumpa dengan pegawai pertanian pada pagi tadi Lihat dalam ayat tersebut, Encik Zakaria sebagai subjek, kemudian membawa Pak Abu sebagai predikat dan diikuti dengan perluasan iaitu berjumpa dengan pegawai pertanian pada pagi tadi. Oleh itu kita mahu menyongsangkan ayat tersebut. Lihat contoh penyongsangan ayat di sebelah kanan itu dalam kotak berwarna kuning itu, membawa Pak Abu Encik Zakaria berjumpa dengan pegawai pertanian pada pagi tadi. Lihat di sini membawa Pak Abu merupakan predikat, Cikgu Afan bawakan ke mana? Ya bawakan ke hadapan ayat, kemudian diikuti dengan subjeknya iaitu Encik Zakaria dan di belakangnya perluasan. Nah, jadi Cikgu Afan kekalkan perluasan iaitu berjumpa dengan pegawai pertanian pada pagi tadi iaitu perluasan tersebut berada di mana? Di belakang ayat. Jadi di sini hanya berlaku pertukaran kedudukan antara subjek dan juga predikat. Seterusnya kita lihat cara yang kedua untuk menyongsangkan ayat tersebut. Pada pagi tadi, Encik Zakaria membawa Pak Abu berjumpa dengan pegawai pertanian. Lihat dalam ayat tersebut. Pada pagi tadi, ini merupakan sebahagian daripada perluasan yang Cikgu Afan bawakan ke mana? Ya, Cikgu Afan bawakan ke hadapan ayat. Jadi di sini Cikgu Afan tak bawa semua. Aa, tak bawa semua perluasan pada pagi tadi berjumpa dengan pegawai pertanian. Cikgu Afan ambil separuh sahaja pada pagi tadi. Kemudian diikuti dengan Encik Zakaria membawa epak Abu. Jadi di sini subjeknya Encik Zakaria kemudian diikuti dengan predikatnya membawa Pak Abu. Jadi Cikgu Afan kekalkan subjek dan predikat yang berlaku pertukaran di sini ialah sebahagian sahaja perluasan Cikgu Afan letakkan di hadapan ayat tersebut. Seterusnya kita lihat ayat susunan biasa yang kedua. Pegawai itu menyambut mereka dengan tangan terbuka. Lihat ayat tersebut. Pegawai ini merujuk kepada subjek menyambut mereka sebagai predikat dan diikuti dengan perluasan iaitu dengan tangan terbuka. Oleh itu kita mahu menyongsangkan ayat tersebut. Lihat dalam kotak berwarna biru di sebelah kanan itu. Menyambut mereka pegawai itu dengan tangan terbuka. Lihat di sini. Menyambut mereka sebagai predikat. Cikgu Afan bawakan ke mana? Ya, bawakan ke hadapan ayat dan diikuti dengan subjek iaitu pegawai itu. Dan Cikgu Afan kekalkan sahaja perluasan iaitu dengan tangan terbuka. Maka di sini berlakunya pertukaran kedudukan antara subjek dan predikat. Cara kedua untuk menyongsangkan ayat iaitu dengan tangan terbuka pegawai itu menyambut mereka. Lihat di sini, dalam ayat tersebut, perluasan Cikgu Afan bawakan ke mana? Ya, Cikgu Afan bawakan ke hadapan ayat iaitu dengan tangan terbuka. Kemudian diikuti dengan subjek pegawai itu dan diikuti dengan predikat menyambut mereka. Maka di sini hanya berlaku pertukaran kedudukan iaitu perluasan. Iaitu pada asalnya ayat susunan biasa tadi, perluasan itu terletak di belakang. Kemudian untuk songsangkan Cikgu Afan bawakan perluasan tersebut ke hadapan ayat. Seterusnya kita lihat contoh ayat susunan biasa yang ketiga. Pak Abu mendapat khidmat nasihat dan menerima bantuan makanan ketam iaitu ikan baja. Jadi di sini Pak Abu sebagai subjek predikatnya mendapat khidmat nasihat dan diikuti dengan peluasannya lah untuk kita menambahkan lagi maklumat tersebut. Jadi di sini kita lihat cara untuk menyongsangkan ayatnya. Lihat dalam kotak berwarna oranye. Mendapat hikmat nasihat dan menerima bantuan makanan ketam iaitu ikan baja Pak ba Abu. Ha, jadi kita baca pun ada nadanya tertentu lah. Ha, tidak boleh membaca dengan laju. Ha, jadi di sini mendapat hikmat nasihat sebagai predikat Cikgu Afal letakkan pada awal ayat diikuti dengan perluasan iaitu menerima bantuan makanan ketam iaitu ikan baja dan di akhir ayat itu merujuk kepada subjek iaitu Pak Abu. Seterusnya, cara yang kedua, menerima bantuan makanan ketam iaitu ikan baja dan mendapat khidmat nasihat Pak Abu. Ha, jadi di sini perluasan Cikgu Afan bawa ke mana? Ke hadapan ayat, diikuti dengan predikat, iaitu mendapat khidmat nasihat dan diikuti dengan subjek iaitu Pak Abu di belakang ayat. Mudahkan murid-murid, diharapkan murid-murid dapatlah memahami cara untuk menyongsangkan ayat. Kini tiba masanya, mari kita menyongsangkan ayat susunan biasa yang terdapat dalam jadual di sebelah ini Tuliskannya dalam buku tata bahasa. Baiklah murid-murid, mari kita menyongsangkan ayat susunan biasa yang telah cikgu Afan sediakan dalam jadual tersebut. Sangat mudah kerana aktiviti ketiga ini cikgu Afan telah membantu murid-murid dengan mewarnakan perkataan yang terdapat dalam ayat susunan biasa supaya memudahkan murid-murid untuk menukarkan kedudukan perkataan tersebut iaitu mungkin murid-murid boleh tukarkan kedudukan antara subjek, predikat maupun perluasan. Jadi di sini murid perlulah merujuk slide aktiviti yang kedua tadi untuk mendapatkan panduan cara-cara untuk menyongsangkan ayat. Oleh itu, lihat contoh yang telah Cikgu Afan nyatakan di sini. Ketam nipah Pak Abu telah matang. Ayat susunan biasa ini juga telah songsangkan di sebelah kanan itu telah matang ketam nipah Pak Abu. Oleh itu, dalam ayat sunan biasa tadi dapatlah kita perhatikan ketam nipah Pak Abu ini sebagai subjek dan predikatnya telah matang. Maka di sini perlu kita tukarkan kedudukan antara subjek dan predikat. Jadi di sini telah matang sebagai predikat Cikgu Afan bawakan ke mana? Ya, Cikgu Afan bawakan ke hadapan ayat Kemudian diikuti dengan subjek iaitu ketam nipah Pak Abu Sungguh mudah ya murid-murid Oleh itu, murid-murid perlu menyiapkan tugasan ini bagi soalan pertama sehinggalah soalan yang ketujuh Diharapkan murid-murid dapatlah menyiapkan tugasan ini dengan sebaiknya. Selamat berjaya ya murid-murid. Semoga kita bertemu lagi dalam pembelajaran dan pemudahcaraan pada hari yang lain. Sekian, terima kasih.